TV KPM. Okey, fabrik 1.04 tambah. Okey. Alamak. Okey. Tak apa, tak apa. Mula balik 1.05 tambah 0.50 tambah. Eh, alamak. Hai, macam mana ni? Okey, tak apa. Saya mula balik. 1.05. Oh, hai cikgu. Tengah buat apa? Itulah cikgu. Saya tengah kira yang ni cikgu, tapi nak kena kira, nak kena catat. Oh. Dah susahlah cikgu. Okey, Sean. Hari ni, cikgu akan ajar Sean macam mana nak gunakan perisian komputer untuk kita sediakan semua tu dan dia akan kira secara automatik. Oh, boleh ke cikgu? Boleh. Eh, nak cikgu, nak. Okey, jom cikgu. Sejahtera, anda sedang menonton Mahir di DirecTV KPM bersama dengan saya, Sean Steven, selaku host anda. Dan sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan dengan air dan sabun, pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Dan apabila keluar daripada rumah itu, pastikan anda keluar untuk urusan penting saja. Jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter. Dan seperti yang anda nampak, profil cikgu pada hari ini, kita akan bersama dengan Cikgu Khairul Nasrun daripada SK Putrajaya Precinct 82 Putrajaya. Hai cikgu. Hai Sean. Salam sejahtera. Okay, salam sejahtera. Cikgu sihat cikgu? Alhamdulillah sihat. Okey cikgu, sebelum kita teruskan, mungkin cikgu pun boleh amalkan SOP cikgu. Saya ada gel pembasmi kuman untuk cikgu. Alright. Ya. Okey Sean. Okey, silakan cikgu. Memang pentinglah untuk kita sentiasa ikut SOP dan seperti yang anda nampak di rumah tu, dekat studio pun kita amalkan SOP. Jarak di antara saya dengan cikgu tu dah lebih daripada 1 meter. Yes, kan, cikgu? Betul. Okey, dan sebelum kita teruskan lagi, mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu kepada mereka yang menonton di rumah. Okey, baik Sean. Terima kasih Sean. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama yang diberi ialah Muhammad Khairul Nasrun bin Zainuddin atau lebih dikenali dengan anak murid saya, panggil Cikgu Nash sahaja. Telah berkhidmat hampir 11 tahun dan sekarang di SK Putrajaya Pristin 82. Okey, terima kasih cikgu. Dan sebenarnya saya nak tanya cikgu, apa sebenarnya yang kita akan belajar ni? Cikgu nak bagi tahu bagaimana saya boleh selesaikan masalah saya kan cikgu yang tadi. Okey. Maknanya apa yang kita akan belajar ini cikgu? Okey, untuk hari ini ialah mengenai tajuk literasi digital, teknologi maklumat dan komunikasi, dan kita akan sentuh iaitu hamparan elektronik. Yeah. Pernah dengar Sean hamparan elektronik? Macam pernah dengar lah cikgu. Kalau kalau dalam bahasa Inggeris tu adalah spreadsheet kan cikgu? Ya, yeah, electronic spreadsheet. Electronic spreadsheet. Dan kepada mereka yang menonton di rumah, ya, izinkan kami untuk menggunakan istilah-istilah dalam bahasa Inggeris kerana bagi memudahkan pembelajaran kita pada ini. Contohnya macam spreadsheet, dan inilah bukan istilah-istilah teknikal yang kita akan gunakan sepanjang pembelajaran kita. Okey cikgu, silakan. Okey, jadi untuk hari ini pada akhir sesi, Sean dan murid-murid yang di rumah akan mampu untuk menghasilkan data dalam bentuk jadual. Ya. Okey, dalam untuk membuat anggaran kos. Okey, baik. Okey, selain daripada itu, Sean dan murid-murid juga di rumah mampu untuk menggunakan formula asas yang terdapat dalam hamparan elektronik ni. Okey. Okey, ada dua itulah. Ya. Okey, jadi yang itu akan murid dapat sama-sama guna dan Sean akan sama-sama belajar. Ah. Okey. Okey, baik cikgu. Dan cikgu yang ada di hadapan cikgu tu itu apa cikgu? Okey. Jadi untuk hari ini, secara amnya, apa yang Sean faham mengenai hamparan elektronik? Cikgu test dulu Sean. Yang saya tahu tu sebab dia ada macam banyak garisan cikgu, mungkin memang patutlah kita gunakan tu untuk buat jadual lah, tapi secara mendalam tu tak tahu sangatlah cikgu. Okey, jadi tak tahu. Okey, tak apa. Cikgu akan bantu Sean. Okey, untuk permulaan, okey, pengenalan perisian hamparan elektronik ialah perisian aplikasi yang berfungsi mengurus sel-sel yang berbentuk dari lajur dan baris. Ya. Okey, pengguna
pengguna memasukkan data ke dalam sel-sel dan memproses data tersebut menggunakan fitur yang disediakan. Oh. Jadi ini antara dia punya pengenalan lah. Yeah. Jadi apa yang ada dalam hamparan elektronik? Yeah. Kejap lagi cikgu akan terangkan satu persatu pada Sean supaya kita tahu apa yang terdapat dalam hamparan elektronik. Okey, cikgu, saya betul-betul nak tahu dan saya rasa memang pastilah mereka yang ada di rumah pun nak tahu, tetapi sebelum tu apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Mahir di DirecTV KPM. Kembali semula ke Mahir di DirecTV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Nash. Ya, untuk mata pelajaran kita pada ini iaitu tahap 2, literasi digital untuk topik kita hamparan elektronik. Baiklah Cikgu, jom kita mulakan pembelajaran kita. Cikgu. Silakan. Okey, terima kasih Sean. Okey, jadi kita dah tadi kita dah kenal ataupun kita dah mengenali apa itu hamparan elektronik. Okey, sekarang sebelum kita nak melaksanakan atau nak menggunakan hamparan elektronik tu, kita kena tahu terlebih dahulu apa yang terdapat dalam hamparan elektronik tu. Ya, betul. Okey, jadi dalam hamparan elektronik ni ada beberapa aplikasi yang boleh kita gunakanlah, boleh dibahagikan dalam hamparan elektronik ni lah. Okey, cikgu. Okey, antaranya seperti yang cikgu telah sediakan, yang ini. Okey, cuba Sean baca. Okey, cikgu. Microsoft Excel, okay. LibreOffice Calc, okay. Google Sheets, okay. Dengan WPS Spreadsheets. Apa tu semua, Igo? Okay. Jadi, yang ini tadi Sean dah baca, ada Microsoft Excel, kemudian ada Google Sheet, yeah. Ada LibreOffice Calc, dan akhir sekali ada WPS Spreadsheets. Yeah. Okay, kebanyakannya, selalunya ini yang selalu kita gunakanlah. Okay, selalu yang kita gunakan. Okay. Okay, selalunya kalau Sean, selalu guna yang mana satu? Inilah juga Microsoft Excel ni yang saya selalu gunakan. Microsoft Excel dah ada dalam komputer kan? Cikgu selalu guna Google Sheet. Tapi tak apa, jadi kita dah tahu sebenarnya hamparan elektronik ni ada banyak. Ada lebih daripada satu. Okey, selepas cikgu. Kita dah tahu apa itu hamparan elektronik, kita nak tahu juga apa yang kelebihan untuk kita gunakan hamparan elektronik. Macam cikgu sebutkan tadi, nak senangkan kerja kan? Yeah. Tapi apakah kelebihan yang lain yang kita ada? Okey, kelebihan yang ada apabila kita menggunakan hamparan elektronik ini ialah antaranya ialah yang inilah. Okey, yang pertama, Sean, ialah apa? Cuba baca. Okey, saya bacakan ya, Gu. Kesilapan kemasukan data atau rumus dapat dikesan dan diperbetulkan dengan mudah. Okey, jadi kita apabila menggunakan hamparan elektronik ini, ia dapat mengesan kesilapan dengan mudah. Ya, betul. Contoh kalau kita ada tersilap masukkan nombor, tersilap masukkan formula dan hamparan elektronik akan dapat membantu kita lah. Okey, seterusnya, Sean. Okey, yang seterusnya, cikgu, kita ada menjimatkan masa dan memudahkan kerja. Cikgu, yang ini sangat penting, cikgu. Okey, betul. Macam tadi saya dah berjam-jam cuba kira tak dapat juga, cikgu. Ya, betul. Dengan bantuan hamparan elektronik, ia mampu untuk menjimatkan masa dan memudahkan kerja kita. Jadi, saya rasa ada hubungan kait dah di antara yang pertama dengan dua. Sebab kalau kita sentiasa buat kesilapan, kita nak cek balik ataupun nak tengok balik sama ada betul ke tak, yang itu pun akan mengambil masa. Jadi sekiranya kita dah dapat dah dapat kesan dan betulkan kesilapan kita, kita dapat jimat masa juga. Ya, betul, Sean. Okey, yang ketiga, kita dapat mempersembahkan data dalam bentuk yang kemas dan menarik. Dalam hamparan elektronik, kita boleh letak gambar, letak jadual, letak carta, kemudian jenis-jenis tulisan, saiz-saiz tulisan kita boleh ubah. Jadi sesuatu data yang kita hendak pertonjolkan atau pertontonkan kepada orang akan lebih menarik dan kemas. Betul. Okey, dan akhir sekali, fail storan boleh dikunci menggunakan kata laluan bagi mengelakkan data diubah
tanpa kebenaran. Oh, boleh ke? Ya. Oh. Untuk hamparan elektronik, kita boleh tetapkan kata laluan. Ya. Jadi selalunya kalau berkenaan dengan data, ya, kita selalu nak jaga dia punya nilah. Yalah, dia punya maklumat semua maklumat kan. Maklumat tu jadi kita boleh letakkan kata laluan supaya individu yang tahu kata laluan tu saja yang boleh gunakan hamparan elektronik. Ya, contohnya kalau saya nak letakkan nombor telefon ke semua kawan saya, mereka pun tak nak kongsi dengan orang lain. Ya, takut orang lain pula mesej mereka kan. Ya, betul. Jadi kita boleh simpan, kalau contohlah itu adalah salah satu contoh maklumat yang penting yang kita nak pastikan ia selamat dan tidak di tangan orang lain. Betul, Suan. Itu sangat-sangat penting. Okey, okay, seterusnya. Jadi cikgu dah pilih satu hamparan elektronik yang cikgu akan gunakan dan ajar pada anak murid di rumah dengan Sean. Okay. Jadi apa? Kita akan gunakan Microsoft Excel. Okey, baik. Okey, jadi sebelum kita gunakan Microsoft Excel, kita kena tahu dulu antara muka yang terdapat pada Microsoft Excel. Okay. Ini jelah. Sean biasa nampak? Biasa cikgu, biasa. Dah biasa dah tengok, tapi cuma kadang-kadang mungkin tak tahulah sangat fungsi dia cikgu. Okey. Okey, jadi ini ialah paparan antara muka dalam Microsoft Excel. Jadi dekat sini ada banyak kotak, ada banyak kotak, ada banyak fungsilah, fitur-fitur yang boleh kita gunakan. Okey, jadi apa yang ada dalam ni? Cikgu akan terangkan dengan menggunakan abot yang seterusnya. Okey. Iaitu abot yang ini. Okey. Yang ini. Bahagian yang terdapat pada antara muka. Wih. Banyak okay, ada banyak hari ini. Kan. Jadi kita akan gunakan hampir ke semuanya. Wow. Okey, kita akan gunakan hampir ke semuanya. Okey. Okey, yang pertama, kalau Sean biasa nampak dekat atas ni kita ada menu bar. Ya. Okey, ada menu bar. Ada menu bar. Ini yang asaslah. Ya. Dalam menu bar ada menu file. Ya. Ada menu home, menu insert, menu page layout dan menu formula. Okey. Jadi kebanyakannya kita akan gunakanlah kesemua submenu ni. Okey. Okey, selain daripada tu, yang paling penting ialah name box. Name box. Itu untuk letak nama kita ke, cikgu? Bukan. Bukan. Okey, name box ni ialah wakil daripada sel yang terdapat pada Microsoft Excel ni. Okey. Okey, yang ni kita panggil active cell. Active cell. Kita ada active cell. Okey, active cell ni ialah paparan ataupun sel yang kita gunakan sekarang. Maknanya dia aktif lah. Okay, contoh kalau kita nak masukkan nombor satu, inilah aktif selnya. Yang contoh, sedang digunakan tu lah. Sedang digunakan. A1 dan dekat sini name box ni akan ada A1. A1 tu bagaikan koordinat ke? Yes, koordinat dia laju dan baris. Okey. Okey, laju untuk A, baris untuk 1. Baik. Okey. Okey, seterusnya ialah formula bar. Okey, formula bar ni ialah formula yang kita gunakan dalam kita punya Microsoft Excel. Jadi bila kita ada buat formula, dia akan ada paparan dekat sini. Jadi kita untuk jadikan kita punya panduan. Okey, baik. Okey, tahu tak formula yang ada dalam Microsoft Excel ni, Sean? Cikgu, saya tak berapa pasti ego. Saya dah formula matematik tu ada banyak kan, tapi dalam Excel pun ada formula tersendiri ego. Yes, dia ada default lah, ada yang formula asas yang terdapat dalam Microsoft Excel ni. Okey, baik. Okey, kejap lagi masuk segmen yang seterusnya, cikgu akan ajar satu persatu pada Sean. Okey, seterusnya kita akan pergi ke bahagian tugasan kita. Macam mana kita nak masukkan data dan maklumat. Okey, inilah bahagiannya. Iaitu di bahagian sel ni. Okey. Okey, ini kita panggil sel-sel. Sebab tu tadi dalam pengenalan ada sebut sel-sel. Ini ialah sel yang akan kita gunakan untuk masukkan data. Okey. Okey, seterusnya. Kat sini ialah baris row number. Ada nombor. Dan kat sini ialah kolom letter. Okey. Laju lah. Laju. Laju dan baris. Dan akhir sekali ada sheet tab. Okey. Sheet tab ni ialah kita boleh buat banyak tab dalam ni. Oh, boleh ke? Ya, contoh kalau kita buat kerja berkumpulan, seorang satu punya anggaran kos bahan. Ini yang Ali, yang Abu, yang Aminah. Jadi kita boleh letak banyak sheet tab. Macam kita bagaikan kita ada banyak kertas, cikgu. Ya. Jadi kita boleh letaklah ni tab untuk macam saya punya, Ali punya. Okey. Okey, seterusnya kita akan masuk ke bahagian apa yang yang terdapat dalam menu bar tadi. Okey. Okey. Yang pertama ialah menu home.
Kenapa cikgu nak terangkan satu-satu submenu ni? Sebab bila cikgu bagi amali kejap lagi, kita akan buat sama-sama. Baik. Takkan cikgu cakap, okey Sean, tolak kesemua ke atas. Atas mana cikgu? Jadi bila cikgu cakap, okey Sean, bawa kesemas ke bahagian menu home. Cikgu saya angkatkan yang ni boleh ke? Boleh. Kita tunjuklah sebagai apa ni? Mereka supaya mereka tahu yang ada kat rumah tu menu home tu menu yang home ni yang atas. Maknanya bila kita klik tekan menu home, tu dia akan keluar paparan yang seperti ini. Dalam menu home ni kita boleh ubah jenis tulisan, warna tulisan dan sebagainya. Okay. Ada menu insert. Ini semua dia lah. Bila kita tekan insert, tu yang akan ditunjukkan lah. Kita boleh masukkan gambar ataupun kita boleh masukkan carta. Ini menu insert. Okey, seterusnya ialah menu page layout. Kita akan gunakan kejap lagi menu page layout ni ialah untuk tentukan saiz. Untuk tentukan saiz maklumat yang apa tu data yang kita nak. Contoh kita nak dalam saiz A3 ke, saiz A4 ke, saiz B3 ke, kita boleh tentukan. Jadi bila kita masukkan maklumat, kita punya data tu terletaklah dekat tengah-tengah. Tak adalah selalu kan kita guna Excel. Datanya sengitlah ke tepi lah, ke atas lah. Jadi bila kita dah tetapkan dia punya saiz, jadi mudahlah. Okey, seterusnya menu page layout selesai. Menu formula. Menu formula ni yang paling penting sebab menu formula ni yang ada dalam Microsoft Excel ataupun dalam hamparan elektronik. Dalam ni kita boleh pilihlah formula apa yang kita nak. Jadi kat sinilah boleh buat pilihan. Cuma hari ini kita akan gunakan satu sahaja formula untuk amali hari ini. Okey, Sean. Dengan penerangan keempat-empat submenu ni, ada soalan? Macam tadi saya rasa untuk sekarang tak ada soalan lagi, cikgu. Rasanya cikgu bagi Sean soalanlah. Boleh je, cikgu. Cikgu ada tertinggal satu menu. Sengaja cikgu tinggalkan menunya. Untuk Sean sendiri terangkan. Menu file paling mudah sekali. Sebab yang ini adalah Microsoft Excel, cikgu. Sebab saya pun biasa gunakan untuk Microsoft Word nak buat kerja rumah saya, cikgu. Jadi untuk menu file ni saya rasa ini adalah untuk kalau kita nak kalau kita nak mulakan tugasan baru, ataupun bila kita nak nak save ataupun bila kita nak simpan kerja kita tu semua dekat menu file. Betul ke, cikgu? Betul, Sean. Itu saya Sean dapat 5 bintang. 5 bintang daripada 5 bintang? Cukup. Saya rasa cukuplah, cikgu. Tak nak tamak pula. Alright, dalam menu file, akan terdapat submenu untuk kita new file. Maknanya kita cipta file yang baru. Yang kedua, kita ada open file. Maknanya kita dah pernah buat Microsoft Excel, dah pernah buat tugasan ataupun kerja, kita nak open, kita buka daripada menu file ni. Yang ketiga ada save, save as. Save. Apa beza dia, cikgu? Save. Contohnya apabila kita dah tengah buat, kita nak pergi tandas. Contohnya ataupun nak pergi ambil minuman. Kita tekanlah save kejap supaya apa-apa yang kita dah buat tu dia tersimpan. Manakala untuk save as, contoh itu ialah dokumen yang baru. Yang tak pernah kita buka lagi. Pertama kali kita buat, and then kita save as. Yang lagi satu ialah export. Kenapa ada export dekat sini? Ialah untuk kita tukarkan file Excel ni kepada PDF. Kita boleh tukarkan secara automatik. Export dan terus jadi PDF. Jadi lebih mudahlah untuk kita berikan kepada rakan-rakan ataupun kita nak send dekat email. Saya rasa pun PDF pun sebab kalau kita dah simpan dalam format PDF tu, orang tak boleh ubahlah kita punya apa yang kita nak kongsikan kepada mereka, kan? Betul. Jadi Sean, dekat sini. Ada soalan? Saya rasa semuanya lebih kurang dah faham. Yang open tu adalah untuk buka yang dah ada lah. Hari ini kita mudah sahaja. Sebab untuk murid-murid boleh gunakan di rumah. Ada satu Sean tertinggal sebenarnya. Apa tu, cikgu? Apa ini, Sean? Cikgu, print ataupun cetak, kan, cikgu? Jadi kita boleh gunakan fungsi cetak dekat menu file. Jadi bila kita nak cetak kita punya maklumat, kita boleh klik pada menu file and then tekan klik pada print.
Cikgu, lagi satu nak tanya, Guru. Yang tadi cikgu sebutkan yang kita boleh ubah size dokumen kita, maknanya nak A3, nak A4, A4, A3 kan? Yang tu sebenarnya ada kena mana dengan print card, cikgu? Ya, betul. Okey, contoh selalunya yang saya perasan, selalunya bila kita gunakan Microsoft Excel, kita tak tentukan dia punya size. Dan apabila kita nak cetak, dia akan jadi masalah pada kita nak tentukan pula kedudukan maklumat yang kita ada tu. Cikgu, saya pernah kena ego bila saya contoh macam jadual saya panjang sangat. Betul. Bila saya nak print ego, saya ada dua masalah. Sama ada saya dapat print semua, tapi sangat-sangat kecil. Dan lagi satu, bila saya print, dia tunjuk sebahagian saja daripada itu. Maknanya yang tu nanti kita akan belajar untuk untuk nak apa ni, tentukan size tu. Kemudian nanti kalau sempat kita akan, cikgu akan tunjuk pada Sean macam mana kita nak cetak. Bila kita cetak, kita dapatlah bentuk saiz A4 tu. Kita cikgu gunakan saiz A4 sebab kita kebanyakan dekat rumah memang printer saiz A4 lah. Mungkin itu saja. Lepas ni, Sean, kita akan belajar bagaimana nak menggunakan Microsoft Excel pula. Okeylah cikgu, dan sebelum kita pergi ke kerja amali pula kita, sebab kita kalau kita main terangkan saja mungkin orang tak faham. Benda-benda macam ini memang kita kena gunakan tangan kita untuk kita aplikasikan apa yang kita dah belajar. Betul kan cikgu? Okey, dan sebelum tu kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Mahir di DirecTV KPM. Kembali semula ke Mahir di DirecTV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Nash. Dan sebelum kita berehat tadi, kita dah belajar dah berkenaan ataupun cikgu dah terangkan dah berkenaan dengan hamparan elektronik yang kita akan gunakan pada hari ini, iaitu Microsoft Excel. Dan kita dah tahu dah lebih kurang dia punya butang home, butang insert, butang draw, tapi formula dan juga banyaklah cikgu kita dah belajar. Saya rasa kalau untuk kefahaman kita lagi baiklah kalau kita boleh gunakan sekarang. Okey, jadi Sean telah bersedia? Yes, cikgu, saya dah bersedia. Murid-murid di rumah telah bersedia? Saya dah, laptop saya dah ada kat sini. Okey, jadi cikgu dah sediakan Sean laptop. Untuk murid-murid di rumah boleh standby depan komputer ataupun depan laptop untuk sama-sama dengan cikgu dan Sean untuk buat amali menggunakan Microsoft Excel. Okey, jadi yang pertama kita perlu buka dulu Microsoft Excel tu. Okey cikgu. Okey, jadi cara nak buka ialah kita tekan start, kemudian kita cari application dan cari Microsoft Office. Dan kita pilih Microsoft Excel. Okey. Microsoft Excel warna hijau kan? Ya, warna hijau. Okey, dah buka dah. Okey, jadi cikgu buka dulu. Okey. Alright, kita dah buka sekarang. Okey, sekarang ini ialah paparan antara muka Microsoft Excel yang ada. Okey. Apa yang ada dengan cikgu sama juga dengan Sean, sama juga dengan paparan murid di rumah. Okey Sean, yang pertama tadi, apa yang perlu kita tentukan terlebih dahulu? Okey cikgu, saya cuba ingat balik cikgu. Okey. Okey, yang perlu kita tentukan adalah size ke cikgu? Size dokumen yang kita nak hasilkan. Betul ke cikgu? Ya, betul. Oh, betul. Okey. Jadi kita perlu tentukan terlebih dahulu size dokumen yang hendak kita gunakan. Macam tadi cikgu dah pilih size A4. A4. Okey, jadi macam mana kita nak ubah size? Kita pergi ke bahagian, klik ke bahagian menu bar, kemudian ada menu page layout. Okey, jumpa cikgu. Okey, menu page layout, kemudian dekat bahagian page setup, okey, kita ada size. Okey, ada size, kemudian kita pilih A4. Okey? Okey. Kemudian kita dah tetapkan size A4. Kalau perasan dekat sini, dia akan ada titik-titik-titik. Ada dekat bahagian lajur I, akan ada titik-titik-titik. Nampak. Dia macam garisan putus-putus. Okey, cikgu akan bagi nampak. Cikgu akan select dulu. Okey.
kita akan tentukan untuk buat dia jadi saiz A4. Okey. Oh, ini panjang sangat. Okey. Dia akan jadi saiz A4 lah. Oh, maknanya okay. Garisan tu bagaikan yeah. Muka surat dia lah. Ya, yeah, ya. Yeah. Jadi, cikgu akan bagi tunjuk dekat Sean macam mana saiz A4 tu. Okey, cikgu akan buat border supaya boleh tunjuk. Okey. Nampak? Jadi, dia dapat saiz A4. Cikgu tekan mana tadi tu? Okey, dekat bahagian tepi ni. Tapi ini untuk bagi demo pada Sean untuk nampak berapa besar saiz A4 tu. Okey, okay, seterusnya. Kita dah siapkan. Kemudian, kita nak masukkan apa lepas kita dah tetapkan saiz A4 tu? Saya rasa sebab untuk selesaikan masalah saiz tu, yang tadi cuba kira-kira kan, rasanya kita kena masukkan jadual yang ni. Ya, betul. Kita akan masukkan maklumat di dalam dokumen kita. Okey. Okey, jadi langkah yang pertama untuk kita masukkan maklumat dalam dokumen kita ialah... Okey, jadi Sean pilihlah mana-mana satu sel Sean nak. Okey. Okey, jadi macam cikgu akan pilih B3 sehingga... H3. Dan cikgu akan drag ke bawah. Jadi macam seperti ini. B3 sampai H3. Lepas itu cikgu, kita akan ambil berapa barisan? Cikgu? Ada, ambil 3 baris. 3 baris. 1, 2, 3. Sebab kita nak buat tajuk yang pertama dulu. Okey. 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 Jadi macam mana kita nak tulis ni? Kita tekan merge. Bahagian alignment ni. Home, merge and center. Kita tekan je. Klik je. Merge. Automatik dia akan jadi... satu kotak yang besar. Okey. Okay. Kemudian kita masuk dalam maklumat kita. Macam cikgu, maklumatnya ialah cikgu akan gunakan maklumat daripada RBT iaitu teknologi rumah tangga. Okey. Okey, cikgu masukkan maklumat teknologi rumah tangga. Okey. Selesai. Kalau Sean lihat pada paparan cikgu, kedudukan tulisan berada di bahagian bawah. Okey, kedudukan tulisan berada di bahagian bawah. Jadi tak cantiklah. Bila tak cantik, macam mana kita nak centerkan tulisan ni? Ataupun kita nak tengahkan tulisan tu. Ya. Okey, jadi caranya ialah select dulu sel yang dihendaki. Ya. Kemudian dekat bahagian menu home, bahagian alignment ada pilihan untuk kita tentukan kedudukan tulisan. Okey. Okey, jadi kat sini cikgu akan pilih middle align dan secara tidak langsung tulisan tersebut telah duduk di tengah-tengah sel. Okey. Yeah. Alright. Nampak dia. Yeah. Jadi kat sini tulisan pula. Alah, kecillah Sean. Macam mana kita nak ubah? Kotak besar pasal tulisan besar, ni kecil. Tulisan kecil. Okey, jadi caranya ialah kita akan mengubah jenis dan saiz tulisan. Macam mana nak ubah? Okay. Kita select dulu pada sel yang kita hendaki. Okey. Kemudian pada menu home, ada bahagian home, ada pilihan untuk menukar jenis tulisan. Macam cikgu suka guna tulisan yang ini. Aharoni ni. Okey, dia lebih jelas, lebih bold, lebih terang. Okey. Manakala saiz tulisan, kita boleh pilih saiz apa yang kita nak ataupun kita boleh klik yang size A yang besar ni, increase font size ni. Kita klik sehingga size yang kita hendaki. Okey. Okey, seterusnya. Okey, kita masuk ke bahagian yang kedua iaitu kita masukkanlah data lagi. Okey, tadi data cikgu cepatlah sikit eh. Okey, boleh. Sebab kita dah belajar. Okay. Kita masukkan anggaran kos bahan. Anggaran kos bahan, kemudian kita tengahkan tulisan, kemudian kita ubah tulisan. Kemudian kita besarkan tulisan. Okey, seterusnya ialah kita masukkan nama bahan yang kita nak. Kita mesh. Kemudian kita masuk alas tali pinggang keledah. Okey. Selesai yang ini. Okey, Sean. Seterusnya untuk kita hasilkan jadual pula. Okey, yang ini yang rumit sedikit tetapi jika kita follow ataupun ikut satu persatu langkah, akan jadi lebih mudah. Okey. Okey. Boleh, cikgu. Jadi kita akan ikut sahaja contoh yang telah cikgu sediakan. Okey. Ada berapa baris tu, Sean? Baris, cikgu? Satu, dua, lapan. Okey, satu hingga lapan dah ada. Ada lapan, ada 10 baris. Okay. Kemudian ada berapa lajur?
Lajur 1, 2, 3, 4, 5 ya, Goh. Okey, ada 5 lajur. Jadi, yeah, lajur yang pertama kita letak bilangan. Ya. Yeah. Lajur yang kedua kita ada bahan. Lajur yang keempat. Okey, macam bahan ni dia besar. Ah. Sebab bahan banyak kan? Yeah. Bahan yang digunakan tulisannya panjang-panjang. Ya, yeah, betul. Jadi kita mergekan terus dua sel tu. Oh, boleh. Okey, boleh. Okey, okay, jadi kita mergekan sel tu dua. Kemudian seterusnya ialah harga unit. Harga unit RM. Okey, okay, ini pun sama, panjang. Jadi kita mergekan tulisan. Okey. Yang seterusnya, lajur yang seterusnya ialah kuantiti. Dan akhir sekali ialah jumlah. Okey? Alright. Jadi dah selesai. Kita dah sediakan jalur. Okey? Lajur. Soleh, jalur pula. Lajur. Lajur, ya. Okey, kalau kita lihat dekat sini, paparan cikgu dekat bahagian jumlah tu, RM tu dah terlebih. Ah, cikgu, macam mana tu? Kalau kita mergekan sel tu, dah jumpa penghujung saiz. Ada garis sebenarnya kat tepi tu. Sampai hujung. Okey, jadi macam mana kita nak bagi lebih mudah untuk tengok? Yeah. Kita boleh ubah saiz baris ni. Kotak baris ni, sel ni kita boleh ubah. Oh. Dia takkan keluar daripada muka surat itu? Ya, tidak akan. Okey, jadi kita select dulu baris yang ke-10. Ya. Yeah. Kemudian dekat atas ni ada wrap text. Secara automatik RM tu berada di bahagian bawah. Mainnya fungsi wrap text ni adalah untuk bawa tulisan yang lebih tu ke dalam kotak sel yang kita tetapkan. Oh. Kebanyakannya ramai yang tak tahu guna wrap text ni. Dia kenapa terlebih? Dia drag dia punya sel tu. Jadi ini kita gunakan wrap text. Maknanya untuk kita kekalkan size sel tu, yes, tapi perkataan tu masih dalam lebih kurang dia punya lebar tu tak ubah ya. Ya, betul. Okey, seterusnya. Jadi kedudukan ni tak cantik. Hmm. Jadi cikgu akan align atau tengahkan center dan align. Okey. Dan selesai untuk lajur. Okey. Sekarang kita nak buat bilangan pula. 1 hingga 8. Okey. Selalunya kita akan type 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Betul. Betul? Betul. Jadi panjang. Lalu kalau 100, nak type 100? Yelah, cikgu. Bukan. Okey. Jadi cikgu akan ajar triks untuk mudah. Kita tulis type 2 nombor saja, kita boleh dapat sampai 8. Biar betul, cikgu. Okey. Jadi caranya ialah, kita tulis dulu. Kita type dulu nombor 1 dan nombor 2. Ya. Supaya dia dapat baca, kita nak buat nombor yang berturutan. Okey, baik. Okey, jadi kita select 1 dan 2. Mm. Okey, dekat bahagian 1 dan 2 tu ada macam titik. Kita rapatkan cursor mouse kita. Ya. Yeah. Kemudian akan jadi bentuk tambah. Okey? Bentuk tambah, kita tekan dan tarik. Tekan, secara tak, tarik. Secara tak langsung, akan ada nombor tepi tu. Ada lah, Igu. Okey, akan ada nombor. Kita tetapkan sampai nombor 8 sahaja. Okey. Okey, selesai yang ini, kita ketengahkan. Okey, kita masukkan data kita. Okey, cikgu akan masukkan data. Cikgu dah ada datanya. Okey. Tinggal cikgu masukkan sahaja. Okey, Sean, dekat sini. Ya. Kedudukan sel tu tidak tepatlah, tak sama macam bahan atas tu. Jadi dekat atas ni kita tekan merge and center, kita pilih merge across ni. Merge across. Jadi dah automatik kedua-dua Semua akan follow yang sama. Barulah boleh kita masukkan. Oh, boleh terus bahan macam kita tu. Ya. Okey, kita masukkan bahan atau maklumat, cikgu tak type lah. Ambil masa. Yeah. Dekat bahagian jumlah ni kita masuklah dia punya jumlah. Berapa? Okey, tadi atas cikgu bantu cikgu baca. Okey, 1.05. 1.05. 50 sen lah. 50 sen. 20 sen. 50 sen. 20 sen. 10 sen. 10 sen. 45 sen. 45 sen. 20 sen. 20 sen. 75 sen. 75 sen. 30 sen. 30 sen. Okey, Sean. Ya. Yeah. Kalau Sean lihat dekat sini. Terlampau kecil, cikgu besarkan sedikit. Okey. Kalau kita lihat dekat sini, ya, cikgu. Nampak tak kedudukan tulisannya 50 sen tu tak cantik? Iyalah, cikgu. Kan? Dia macam jadi macam mana kita nak ada satu lagi tempat. Okey. Okey, jadi kat sini kita select je. Kemudian kita pilih dekat bahagian
number, kita tekan je satu. Tambah satu. Nampak. Maknanya dia seragamkan nak ego. Ya, betul. Dia dah seragamkan ke semuanya. Okey, baik. Alright. Ya. Jadi sampai sini, Sean dapat? Dapat je, Gus. Okey, yang dapat ini. Dapat tak? Lupa pula nak masukkan dia punya nombor ya. Okey. Okey, Sean. Seterusnya, kita nak masukkan garisan. Ya. Ini tak ada garisan lagi. Tak ada lagi. Okey, jadi kat sini dekat bahagian font ni ada border. Okey, bahagian font ada border, kita klik pada all border. Okey. Okey. All border. Alright. Jadi kat sini kalau kita perasan kertas karbon tukang jahit dah tak nampak tulisannya tenggelam kat bawah. Ya. Yeah. Jadi kita select tulisan baris ni. Yeah. Cara nak besarkan dia dekat bahagian hujung sekali kita boleh ubah saiz sel tu dan secara automatik semua akan berubah. Oh, bukan satu saja ego, semua sekali. Ya. Okey. Sean, selesai yang ini. Ya. Yeah. Jadi ini ialah yang paling akhir sekali, Sean. Inilah macam mana kita nak dapatkan jumlah dengan satu klik sahaja. Boleh ke, Ego? Kita gunakan menu yang mana satu. Sebab saya rasa yang ni buat kira-kira, Ego. Yeah. Saya rasa adalah formula, Ego. Ya, betul. Kita gunakan formula. Dekat atas ni, selalunya dekat menu formula ataupun dia ada dekat bahagian menu home lah, kat ujung sekali. Yang berbentuk simbol macam bentuk sigma ni. Ini bukan huruf E ke, Ego? Bukan. Bukan. Dia sigma lah. Oh, sigma. Selalu kat sini cikgu tak nampak nak tunjuk. Jadi cikgu dah sediakan paparan macam mana nak buat. Kita klik yang ini. Oh, yang ini. Okey. Jadi macam mana kita nak satu klik saja kita terus dapat jumlah. Okey. Kita select kat bahagian mana kita nak letak jumlah. Okey. Klik bahagian sini. Alright. Kemudian kita pilih sum. Sum maksudnya tambah semualah. Jumlah dia lah kan. Tekan sum dan automatik dia dah pilih semua, tekan enter. Terus dapat jumlah keseluruhannya. Okey, Gus. Okey. Okey, contohlah, alamak, salahlah harga fabric ni sebenarnya. Bukan RM1.05. Rupanya RM2.05. Alamak. Alamak. Jadi, dekat bahagian ini kita hanya tukar sahaja maklumat dan secara automatik bahagian jumlah pun akan berubah. Okey. Bahagian jumlah pun akan berubah. Yeah. So kita boleh gunakanlah. Okey. Jadi kat sini macam mana? Saya tak menarik black and white saja. Yeah. Kita boleh tambah warna. Boleh ke? Ya. Okey. Boleh tambah warna. Macam mana kita tambah warna? Ialah kita select bahagian sel yang kita hendak. Contoh yang ini. Cikgu nak warnakan kelabu. Bahagian font, fill color. Kita pilih kelabu, kemudian kita nak boldkan tulisan tu. Dan kita boleh ubah. Macam tu. Cikgu, kalau saya nak warna merah jambu boleh ke? Boleh, kita ubah. Jadi merah. Kita select terlebih dahulu dan kita pilih warna merah lah. Warna merah ni tulisan tak nampak. Jadi kita boleh ubah warna tulisan. Tukar kepada warna warna putih. Okey, lagi menarik. Okey. Alright. Jadi kita kemaskan. Ini belum center, kita centerkan. Kita select je. Kita tekan center align. Terus automatik jadi center. Okey. Okey. Alright. Macam jumlah ni kita nak besarkan. Kita boleh besarkan. Saizkan. Okey, jadi jumlah kita nampak jelas. Ya, nampak jelas jumlah anggaran kosnya berapa. Okey, Sean. Setakat ni, setelah kita dah hasilkan kita punya maklumat yang terdapat pada paparan tu, kemudian kita dah pindahkan dalam Microsoft Excel. Dalam masa 5 minit selesai semua. Laju tu, Ego. Kan macam tadi saya berjam-jam tak kira Sean. Dapat juga, Ego. Betul, Sean. Setakat ni ada tak Sean nak tanya apa-apa? Cikgu, kalau kita nak masukkan gambar tu macam mana, Ego? Macam cikgu sebutkan tadi, kita boleh masukkan gambar kan? Masukkan gambar? Okey, menarik. Jadi untuk masukkan gambar, mudah sahaja. Kita select pada bahagian yang kita hendak masukkan. And then kita tekan insert. And then kita pilih picture lah. Terus boleh masuk gambar. Boleh tu, Ego? Ya, betul. Okey, baiklah cikgu. Nanti saya masa berehat nanti saya akan cuba-cuba. Apa kata kita berehat seketika. Kita kembali semula ke Mahir di DirecTV KPM.
Didik TV KPM. Okey, dah letak gambar dah. Kembali semula ke Mahir di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Nash ya. Dan sebelum kita berehat tadi, kita dah, ataupun Cikgu dah tunjukkan bagaimana kita nak selesaikan masalah saya di mana kita nak jumlahkan anggaran kos bagi sesuatu bahan. Yeah. Dan sebelum kita berehat tadi, Cikgu dah dah terangkan sedikit bagaimana kita boleh tambahkan ataupun nak masukkan gambar ke dalam jadual kita. Yeah. Dan saya nak tunjukkan kepada anda semua, masa rehat Cikgu dah ajar saya dah. Yeah. Jadi kalau kita nak bagi dia nampak lagi menarik, dekat sinilah memang nampaklah dia punya gambar dia cantik sangat. Jadi ini adalah salah satu cara, kalau nampak ya, mungkin dia silap sikit lagi. Ya. Tak apa, tapi yang seperti yang anda nampak tadi memang ada gambar di dalam jadual tu bagi memberikan lagi banyak maklumat dan juga memberikan lagi apa ni, penampilan yang lebih menarik. Ya. Macam itulah. Okeylah, baiklah cikgu. Saya rasa saya dah belajar banyak dah untuk hari ini. Mungkin kita boleh imbas mula apa yang kita dah belajar untuk hari ini, cikgu. Okey. Jadi, hari ini, alhamdulillah, murid-murid di rumah, cikgu harap, dan Sean dekat studio ni pun, cikgu harap dah berjaya untuk memindahkan data. Tadi kan data daripada anggaran kos tu kita dapat pindahkan data ke dalam Microsoft Excel. Dan kita jadikan dia dalam bentuk jadual. Kemudian murid dapat menggunakan formula asas. Kita gunakan formula apa tadi? Tadi adalah sum. Ataupun ya, jadi, kalau kita terjemahkan dia adalah jumlah lah kan? Jumlah keseluruhan kita dah berjaya gunakan. Jadi kita dah gunakan formula sum. Ya. Okey, selain pada tu, cikgu tambah sikit lagi. Boleh. Okey, untuk hamparan elektronik ni tak semestinya kita gunakan pada mata pelajaran RBT. Tidak. Untuk semua mata pelajaran yang lain pun boleh digunakan. Sebab TMK ini dia ialah salah satu elemen merentas kurikulum. Jadi semua subjek mata pelajaran boleh menggunakan hamparan elektronik ini untuk inilah, untuk kita keluarkan data atau masukkan data. Okey. Macam untuk hari ini cikgu, kita dah belajar menggunakan ataupun menggunakan hamparan elektronik di menggunakan Microsoft Excel cikgu. Yes. Dan cikgu pada permulaan tadi dah sebutkan kan, apa lagi yang cikgu saya dah lupa cikgu? Okey. Selain daripada Microsoft Excel. Selain itu yang sering kita gunakan ialah Google Sheet. Okey, antara kelebihan Google Sheet ialah secara online lah. Jadi perkongsian data tu dapat dilakukan secara langsung. Tak perlu Sean, cikgu-cikgu tak. Jadi di mana-mana lokasi pun kita boleh dapatkan ataupun masukkan data secara langsung live. Maknanya dia menggunakan internet lah, cikgu. Yes. Maknanya cikgu, kalau cikgu dekat Terengganu, saya dekat Johor, yeah, kalau kita nak ubah satu dokumen tu, yeah, boleh je secara langsung. Yeah. Wow. Itu menggunakan mungkin kita boleh gunakan Google Sheet lah. Yeah. Okey. Alright. Selain pada tu, cikgu tambah lagi satu. Ya, cikgu. Sebab tadi cikgu cakap bila kita nak cetak, nak dapatkan size A4 tu. Ya. Okey, jadi kat sini tekan file, dan terus tekan print dan terus ada paparannya. Nampak tak paparannya? Terletak tengah dekat bahagian kita punya size A4. Okey. Selesai. Ya. Jadi kita tekan cetak dan boleh terus hantar. Okey. Terima kasih cikgu atas perkongsian cikgu pada hari ini. Dan memang saya dah belajar banyak cikgu, bukan saja untuk buat jadual, bukan saja untuk mengambil informasi daripada satu tempat ke dalam ni, dan juga telah menggunakan formula sigma ataupun jumlah untuk saya selesaikanlah masalah saya. Begitu senang sekali. Dan itulah salah satu kebaikan ataupun kelebihan untuk menggunakan hamparan elektronik. Dan inilah saja untuk pembelajaran kita pada hari ini. Dan cikgu, nak tambah apa-apa cikgu? Ya. Untuk murid-murid di rumah, cikgu ada sediakan latihan ataupun kuis uji minda apa yang kita belajar hari ini. Okey, jadi murid-murid di rumah boleh scan QR code yang terdapat yang terpapar di skrin kamu. Sekiranya betul semua, kamu akan dihadiahkan sijil daripada cikgu. Okeylah cikgu, nanti saya akan cubalah. Jangan lupa ya untuk membaslah QR code yang terdapat pada skrin anda ataupun yang di hadapan kita lah. Dan itulah saja untuk mahir kita pada hari ini, dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di DTV KPM. Jumpa lagi. Bye.
TV KPM.